بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه. wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati la yumiddin amma ba'd muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu di Masjid Sultan Yahya Petra dan juga para pencinta ilmu di mana saja berada assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita pada Allah Azza wa Jalla pada malam ini 19 hari bulan 8 2024 bersama dengan 14 hari bulan Safar 1446 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Dunia Bukan Syurga. Kitab ni insya-Allah walaupun buku tapi menarik perbahasan dia sebab kita nak sedarkan masyarakat bahawa kita ni duduk atas dunia orang yang duduk dalam syurga siapa dia duduk dalam di syurga ni siapa dia syurga eh orang yang bukan Islam syurga dia ad dunia sijidul mu'min wa jannatul kafir dunia ni syurga bagi apa ni bagi bagi orang mukminnya penjara bagi orang kafirnya syurga. Sebab apa jadi syurga bagi dia ini? Sebab dia duduk dalam nikmat ni. Sekarang dia duduk dalam penuh dengan nikmat. Nego pokayo, buat projek jadi, bego hidup. No. Kita orang Islam juga banyak cabar. Lah. Banyak cabar eh. Banyak cabar lah dia panggil. Jadi kita tak sebelah. Sebab itu syurga bagi dia dikisahkan seorang ulama besar di Mesir uh, Imam Ibn Hajar rahimahullah ta'ala dia ni dia panggil Qadi Qudah maknanya ketua hakim bila dia berjalan naik kereta kuda okay, ya jadi ada reba lah zaman dia kereta kuda lah zaman kita ni kak kereta kereta besar-besar lah kereta kerajaan ada seorang kapir Yahudi duduk tunggu piala Syekh saya kata mazah turid Mu nak apa Dia kata saya Aku dengar Nabi mu kata dunia ni Penjara orang yang ini Surga bayu kapi Tapi aku ni miskin hangit ni Mu tu segar nak buat berjalan Naik kereta pakai driver ah, Tuan Syekh ni kata Bagi mu kalau mu tak masuk Islam syurga lah ni sebab boleh makan, boleh minum, boleh kahwin, boleh bini, boleh belaka Nah, segar pula banyak lagi boleh walaupun miskin, tapi tak ada azab. Tapi kalau kamu tidak beriman di akhirat esok azab. Maknanya bagi kami nya penjara bagi kami tu maknanya susahlah kita ni banyak banyak kawalan. Nak makan hok ni, ah haram. Nak makan hok ni, tak boleh. Ini pasallah kita berhenti setakat mana indah hududilah di mana Allah Taala larang kita tak akan langgar. Baru dia faham dan diceritakan bahawa orang tadi masuk Islam dia. Baru dia faham maknanya syurga neraka. Ha ini ini kira-kira. Maka kita nak bagi tahu kepada para jemaah dunia ni bukan syurga artinya dunia tempat kita mengambil bekal untuk ke syurga. Lalu kita dengar dalam khutbah watazawadu fa inna khairaz zadi taqwa watazawadu berbekallah kamu semua kerana sebaik-baik bekalan itu apa? Taqwa kepada Allah Azza wa Jalla. Maknanya dunia ni darul tazawud. Dunia ni tempat kita mengambil bekal. Tapi kalau rasa dunia ni dunia ni syurga dah, dia tak apa adalah. Sebab dalam syurga esok tak ada taklif. Bila masuk ke syurga, Allah maj'anna wa iyyakum min ahliha. Ya Allah jadikan kami semua ni keluarga kami daripada ahli syurga. Kata amin. Syurga bukan lagi darun nikmah. Darun naim. Negara nikmat tak ada lagi taklif. Maknanya tak ada taklif. Maya tak ada. Puasa tak ada. Kerja dia hanya makan apa ni zikir kita ada sebab kita puji Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi maknanya bukan taklif. Itu dia panggil syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tak ada lagi darul tidak. Solat tak solat tak ada. Itu itu hakikat syurga. Jadi kita kena sedarlah bahawa kita sekarang ni pada jemaah duduk di dunia untuk mencari bekalan. Sebanyak mana bekal yang kita boleh ambil, jangan sia-siakan masa. Jangan kosongkan rekod kita dari kebaikan. Ya, Karena itulah dia panggil salah satu daripada ilmu yang besar yang kita kena belajar dia panggil ilmu al-muhasabah. Ilmu apa? Muhasabah. Apa dia ilmu muhasabah? Bila kita nak tidur malam kita buka rekod. Aku ni daripada subuh tadi bangun buku berapa? Alhamdulillah hari ni sempat juga solat tahajud. Witir tiga rakaat atlas sekali dah. Orang panggil bekerja dah. Jamuk, jamuk tak akhir jamuk takdir dah takhir dah dengan dengan azan subuh. Bangun lambat Sempat juga nah. Kemudian apa yang kita buat hari ni Itu dia panggil ilmu mahasabah Tengok, oh tak jadi hari ni Slow benar ni Baca Quran tadi tak sempat ha. Maka kita kena Mu'atabah, kita celah diri kita Apa yang kau buat hari ni, hey nafsu Itu dia panggil ilmu mahasabah wal mu'atabah mana kita celah diri kita Kenapa lah kamu hari ni Lara sangat, leka sangat Sapa tak sempat nak buka Quran, tak sempat nak apa ni, nak zikir Jadi kita kata ini satu satu perkara yang cukup uh, apa ni meng, uh, merugikan kita. Jadi jangan dalam setiap hari mesti lembaran kita hidup setiap hari ni dalam lembaran hidup kita mesti ada apa? rekod yang baik. Alhamdulillah. Karena itulah kata ahli fikir Dikata catatan amalan yang kita nak baca di hadapan Allah di akhirat esok catatan amalan yang kita nak baca di hadapan Allah di akhirat esok kita penulis tidak asuah kita baca kita tulis sekarang ni kita tulis apa dalam buku rekod kita kita tulis apa nak baca daripada Allah Taala esok nak baca apa nak baca hak baik nak baca hak buruk nak baca hak comel tak comel kita penulis sebab itulah bila kita nak buat benda tak baik Fikir panjang Aku esok di akhir esok Yuhasa Di diisap Tayangan perdana akan ditayang balik Dipertontonkan semula Apa yang kita buat atas dunia ni Macam tu kita nak kata apa ha, Ketika itulah kita rasa Kita akan terhenti Tak berani buat maksiat Tak berani buat benda mungkar Sebab kita akan baca rekod Yang kita tulis atas dunia Allahu Akbar Mudah-mudahan jika kita sentiasa Duduk ulang kaji Dengan nasihat Duduk mikir tentang mati-mati ni Mudah-mudahan Allah Ta'ala Cerahkan dada kita Cerahkan hati kita Lapangkan dada kita untuk memperbanyakkan ibadat Kepada Allah Azza wa Jalla Baiklah Kita masuk sambung dengan perbincangan kita Dalam bab yang ke-6 Muka surat 120 Tajuk dia Pintu langit sentiasa terbuka Ha, dia panggil Abu'ab as-sama' Abu'ab as-sama' maftuhatun Mana pintu langit sentiasa terbuka Cuma apa yang kita angkat Apa yang kita bawa Apa yang kita bawa eh, air kita tengok Perbincangan kita pada kali ini di bawah tajuk pintu-pintu langit terbuka. Apabila segala pintu dalam dunia ini tertutup, Apabila segala lorong-lorong yang ada di hadapan kita tersekat Segala bantuan yang ada di atas dunia ini terhalang Kita janganlah mudah panik Mudah putus harap ataupun kecewa Kerana di hadapan kita ini pintu-pintu langit masih lagi terbuka Itu ayat motivasinya Kita kadang-kadang bila kita buat satu benda tak jadi Minta pertolongan orang, orang pun tak nak bantu Minta ni tak dapat Maka jangan kecewa Sebab pintu langit terbuka Artinya bab pintu berdoa kepada Allah SWT Masih lagi terbuka Cuma kita berdoa atau tak doa Itu jadi timbul persoalan Yang timbul persoalan hari Kita diri berdoa ataupun tidak Sebab setengah orang ini kalau susah Dia pergi cari orang doa ke dia saja. Panggil Tok Imam pergi rumah Panggil ustaz pergi rumah Allahu Akbar Ustaz siapa tengok-tengok jadah comel ni kalau sejadah baru tu keluar tu bau ubat lipas tu ubat gegak tu tak, nak mai ajak tu tak. suruh orang semai ajak dia sendiri buat buatan kau ai rasa nak berhenti semai rasa tak nak sabar dia ni sekarang ni kita tanya siapa yang berhajat saya berhajat kau awak berhajat kita kadang-kadang tukar kita hok gin nak berhajatnya ada ada masyakahnya tuan rumahnya tak ada apa-apa saya lalu ustaz saya lalu saya saya lalu, saya lah tak ada apa-apa dia. Kita kata Lak. Ini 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 di antara kempisangan yang berlaku. Kita hati-hati. Maknanya bila terputus segala segala perhubungan kita masih lagi ada hubungan kita dengan Allah Azza wa Jalla. Karena itulah jangan tunggu susah baru nak cari Tuhan. Kita kena cari Allah Taala waktu senang. Nah, nah, kata dalam hadis, siapa dia kenal Allah Taala waktu dia senang, Allah Ta'ala ingat dia waktu dia susah ni dia waktu senang terlupa ke Tuhan Bila susah baru cari Tuhan Nak cari Tuhan tu cari tuk tu imam. tu Dia mari lillah lillah daripada tangga hmm, Tu tanya nak jumpa siapa? Jumpa Pak Imam Tu imam berkata rupa Tak kenal aku dia kata Amal ah, lah kata Dia mari duduk tangga masjid kita Cari siapa ni? Cari ni tu masjid Kata tak kenal kau tu imam. Bila dia tanya Syazak, tak mari nak Dia mari juga sekali hari lah, itu dia kata. Pasal uh, apa ni, waktu dia nama Dia naik nama, boleh zakat mari. macam. dia tak mari dah ha, Dia kata apa Jadi Allah Ta'ala sebut, Mungkin aku Waktu mu senang, aku ingat waktu mu susah Ini dah manusia, ini waktu susah baru nak cari tu imam Lepas tu baru tu imam Suruh dekat dia dengan Allah, dengan Tuhan Kita kata jauh jarak, ingat boleh Maknanya pintu Perjalanan hidup kita ni dalam kisah baru baru ni kita kisah haji baru ni ingat tak? Apabila Sayyidah Hajar mak Nabi Ismail alaihi salam dia berjalan berapa kali pusing nak cari air. Tujuh kali. Pergi mari pergi mari. Bila masuk ke round yang ketujuh macam harapan nak dapat air tu sukar tak ada dah. Tak ada dah. Mati kering dah dua orang ketika tu dia tak ada dah. Maknanya bila tertutup pintu dunia ni, pintu orang nak bantu atau dunia ni tutup, jangan lupa kita ada pintu pintu Allah SWT Ketuk. Robbing. Inni masani dur aku ditimpa penyakit, aku ditimpa susah, aku ngadu kepada Allah SWT Tuhan kenar, Allahu Akbar. Jangan takut. Maksudnya pintu-pintu permohonan kita kepada Allah SWT tidak pernah tertutup. Kecuali kita sendiri yang menutupnya Apabila kita tidak melakukan perkara-perkara yang disyariatkan oleh Allah Azza wa Jalla ha, Ini satu Maknanya pintu doa itu terbuka Bilakah doa tertutup nah, ha, Baru ini kita bincang tentang mati kan Bilakah waktu taubat ditutup Sekarang ini bilakah waktu doa ditutup nah, Jawab dia ada beberapa doa Hak Nabi SAW cerita dalam hadis Uh, orang yang musafir tengah padang pasir berdebu dabo tubuh dia tapi makannya dia haram diberi makan dengan benda haram pakaian dia benda haram bila dia berdoa anna yustajab maka bagaimana Tuhan nak perkenankan doa artinya para jemaah sekalian pintu mustajab doa terbuka cuma yang menghalang doa tu siapa dia dia panggil akabat beberapa halangan yang ada. Di antara halangannya Tuhan tak nak terima kabur doa kita ni. Makan benda haram. Makan benda haram. Hei dikata kita semua. Kita ni kadang-kadang bila bincang bahala haram. Kena ingat balik sejarah kita belajar kita fitman haji dulu. Dan dalam bak riba. Dalam bak haram rasuah. Dalam bak jual beli tak patut syariah. Itu semua halangan. Jangan dia mana kata kau yang makan haram Lembu kita semelih Ayam kita semelih Tapi duit beli dengan Duit mana duit? Duit, duit harus beli, ayam duit apa? kita tak apa nak tanya tu Duit beli apa? Semok-semok duit Hasil daripada saham tak patuh syariah Hasil daripada duit riba Ataupun dulu kita hijau di tempat tertentu Hasil daripada duit rasuah Jadi kita kena ingat dia benda ni ada haram ain zak dia haram ada haram dia dengan sebab air ni tak ada kata haram ke air tapi kalau beli dengan duit curi duit kita curi air atau beli dengan duit haram tak boleh halal juga dia maknanya dia kata halal haram ni ada haram bizat ada haram bis ini kita kena tahu itu maknanya punca besar tertutupnya pintu doa kita ni sebab apa kenapa Punca daripada mana? Daripada makan yang haram. Ingat malam lah. Masalah Allah Satu. Yang kedua. Ha, Yang kedua ni. Kita tak boleh kata kau Kena kata kita juga. Atau kita sendiri yang menjauhkan daripada pintu rahmat Allah. Apabila kita tidak mengetuk pintu-pintu rahmat tersebut dengan doa. Dengan istighfar. Dengan taubat. Dengan munajat merayu pada Allah memohon keampunan memohon kesejahteraan dan memohon rahmat daripada Allah ya, jadi kita tahu orang yang tak berdoa ni dua sebab nah, sebab yang pertama tadi dia berdoa tapi tak masuk sebab apa tak masuk halangan yang ada yang kedua dia sendiri tak berdoa pun tak minta minta, minta dengan tu berapa kali dia berdoa sakak sakak mok sakit ni berapa kali dia berdoa ada lagi tu tapi suruh dah orang masjid doa. Dia suruh orang masjid dia sendiri tak doa. Ha, nampak. Sekarang ni kita tengok kita. Apabila kita jangan mempersalahkan orang, kita salahkan kita. Sebab apa kita salah kita? Sebab kita yang tak berdoa. Kita yang tidak bermunajat. Baik. Kalau berdoa tu hati mau ke tidak? Ha. Ayat ni pula nak jawab. Tengok dalam ada dah ada muka 122 ni tunggu sana. Ini mukaddimah baru ini. Tak masuk tak masuk tajuk kelebih doa lagi. Uh, seorang penyair nama dia Hutaiah. Hutaiah ni penyair. Katanya dia baca depan Sayyidina Umar. Dia kata apa ni? Yaf'alul khair. Hmm. Siapa yang melakukan kebaikan, siapa yang melakukan kebaikan, mereka akan mendapat balasannya. Maknanya dan perhubungan di antara manusia dengan Allah sentiasa wujud Maknanya Kata-kata syair ini Siapa dia melakukan kebaikan dia akan terima balasan Jadi perhubungan di antara kita dengan Allah SWT sentiasa ada Melalui apa? Melalui ibadat kita dan doa kita Mana jangan berhenti kita berdoa ni Doa sentiasa kena ada nah, Cuma tadilah halangan-halangan sebab-sebab tak tidak mustajab bukan salah doa salah kita sama ada kita langsung tak berdoa atau kita doa tak kena dengan cara baik jadi di antara perkara yang perlu kita lakukan yang dan yang paling kita kena ingat itulah tentang kelebihan doa fadail doa kita banyak berfikir hari ini apabila kita tengok bala bencana yang menimpa umat Islam ni Waktu kita nulis ni banyak berlaku di, di Syam Syam ni Tuan-tuan tanda situ Syam Termasuklah Palestin, Jordan, Lubna Itu dia panggil kawasan Syam Kalau kata mantiqah Syam Dia pergi ke sana Jordan, Palestin, Lubna itu kawasan Syam Al-Syam, sebelah Syam Lepas tu dia mari sebelah Iraq Lepas tu dia mari sebelah Hijaz Jadi kawasan Syam Jadi di sebelah Syam Di Iraq berlaku perang masa tu di Yaman Jadi hari ni lain-lain tempat taklah berapa berapa teruk sangat tapi wala macam mana pun di negara Yaman teruk lagi hasil daripada peperangan Ana alhamdulillah diberi peluang oleh sebuah NGO dia ajak kita bantu bantu tolong war-warkan satu projek membina sebuah hospital di Ma'rib Ma Yaman Anak-anak rasa tabung derma dulu kita buka sini. Mana tuan-tuan ada saham. Hospital terbesar besar dibuka di sana sekarang ni alhamdulillah. Banyak budak-budak bucik perut kata orang, bukan bucik lapar, bucik tak cukup sedap. Besar kepala lutut pada kepala kepala tuan. Masa dia panggil nutrisi apa benda ni, makan dia tak cukup. Alhamdulillah dengan ada hospital ni dan masih lagi kita buat ni hasil daripada perangan di Yaman di mana. Bukan semua nama ni, di tak ada tempat dia pergi, makrik tu. Jadi tahu ni mengikut statistik oh, kesihatan kata berapa ramai budak-budak yang kawasan kita ni hasil yang telah mendapat apa ni uh, bantuan daripada hospital yang kita bina ni berapa banyak kita sudah sudah dapat uh, dapat menyelamatkan kesihatan kita kata Alhamdulillah ni'mat tuan-tuan ingat ini perang jadi hari ini yang terakhir yang kita nak tengok peperangan yang berlaku di Palestin tak habis-habis lagi ni. Walaupun kita dah lupa setengah tempat Terutama di wilayah wilayah kita di wilayah minggu lepas imam-imam dia masih lagi baca kunut nazilah. Masih baca. Kepak kita sini kunut subuh pun tak sambung dan nazilah. Setengah masjidlah. Masjid masjid kita ni kita tak mangis maghrib subuh tak nak kita tak hukum. Setengah Pak Iman ni Pak Inna kata kedisnya wasallallahu lalu. Kenapa kita lupa sahabat-sahabat kita? Orang di Yaman masih lagi di, di, di Syam masih lagi huru hara. Tambahlah sikit. Nah, selepas Pak Inna kata kedis wala yaqdu alaihi juga berhenti sekejap slow. Allahumma ikhwanal muslimin al mustada'afina fi Palestin wa fi Syam. Sebut dua patah ni tuan-tuan dan puan-puan, imam-imam kita besarnya pahala. Sebab kita ingat kepada saudara kita. Jadi hari ini huru hara boleh dikatakan bencana yang tidak pernah terhenti. Aman sini, huru uh, hara sana. Senak lah nak gilai pula. Dia berjalan begitu lah. Mutakhir ini kita lihat bagaimana ahli-ahli ataupun tokoh-tokoh tokoh-tokoh ahli sunnah di Iran digantung. Ha, ini Dan gambar mereka ditayang secara terbuka melalui internet. Main-main dia orang, gantung orang ada setengah orang tempat tu tembok ni sehari dua hari tempat kita di Malaysia ni seminggu seminggu keluar berita kena bunuh wanita-wanita kena bunuh cabut kepala cabut tangan tak ai berat juga tu kalau kira jangan duduk tengok negara orang ya tempat kita pun mari dah tu ya mudah-mudahan Allah Taala selamat kita lah selamat semua aman negara kita daripada huru-hara jangan ada main. Mana mereka tayang ni Pembuat ahli sunnah di Iran yang dibunuh ni Ditayang di internet, televisyen dan banyak lagi saluran Jadi kita nampak bagaimana keadaan orang Islam pada masa hadapan Bagaimana keadaan kita, anak cucu kita masa depan lagi mana Semua ini memerlukan kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu SWT Kita mesti sentiasa merendah diri Mengangkat tangan supaya Allah Taala selamatkan negeri kita negara kita, keluarga kita dalam keadaan aman dan kesejahteraan yang berpanjangan. Kita tahu apa nak jadi. Kalau tengok budak hilang, jopo jumpa banyak. Bini orang hilang, jopo-jopo tak ada tangan, tak ada anggota putus. Maknanya bukan satu benda yang mudah. Bunuh orang ni sampai mereka di akhir zaman Nabi kata La yadril qatil lima qatala Di akhir zaman Nabi kata banyaknya berlaku kasratul haraj Banyaknya berlaku pembunuhan Siapa mereka kalau orang tanya pembunuh Lima zakat Kenapa pembunuh dia? Dia kata aku pun tak tahu Tak tahu sebab nak bunuh Orang suruh bunuh, bunuh Berasa tak puas hati, tembok Macam-macam dia punya sebab Itu huru-hara berlaku Maka kita kena berdoa kepada Allah SWT tidak sebagaimana berlaku jadi semakin kita minta Allah selamatkan negara kita, negeri kita ni aman. Jauh daripada bala bencana apabila hilangnya maksiat, hilangnya kemungkaran, turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Rahmat tu dia selalu. Rahmat Allah Taala mari apabila maksiat tidak ada. Bila maksiat banyak, rahmat terangkat. Itu pun salah satu daripada rahmat Nabi sallallahu alaihi wasallam kan Nabi sebut dalam Quran wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah kata aku tak utuskan kamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kecuali membawa rahmat. Apa ni rahmat? Rahmatnya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kalau orang buat jahat setara mana pun dia tidak ada penghapusan satu kaum, satu satu kumpulan tak hapus. Dia panggil bahasa Arab kata Istiqsal maknanya macam kau lut. Kau Nabi Lut bila dia main LGBT semua total semua sekali mati. Umat Muhammad ni tak sallallahu alaihi wasallam. Dia kalau ada pun sikit-sikitlah. Oh berlaku apa sini? Tsunami. Kawasan lain tak? Macam kita banjir, banjir tempat kita. Okey banjir situ pun hok duduk kat tepi sungai tu. Hok duduk di sebelah atas bukit ni tak ada apa-apa. Pakak mari duduk pindah situ ya kita. Maknanya dia tidak istiqsal, tidak tidak total dia panggil kebinasaan tu. Allah Taala bagi sikit-sikit. Baik, kita berpindah satu kepada kelebihan doa. Fadailu doa, banyak kelebihan. Dalam dalam nota kita ni, tak tahu lah. dalam buku kita ni kita tulis kelebihan doa ni banyak. Kita ambil satu atau dua setakat mana masa yang ada insya-Allah. Yang pertama, berdoa adalah satu perkara yang sangat mulia. Doa ni satu amalan yang sangat mulia di sisi Allah Azza wa Jalla. Karena itu kita jangan tak berdoa Orang yang tak berdoa ni orang yang sombong je Orang sombong saja Yang tak mahu berdoa Tak mahu merendah diri kepada Allah Ta'ala Tuan-tuan dan puan-puan Kenapa Orang yang berdoa ni dikira orang yang mulia ha, Tanda situ Kenapa Kenapa orang yang berdoa dianggap orang yang mulia Muka surat 121 Sebabnya Al-Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu seorang sahabat yang hebat dia telah berkata, berkata Nabi SAW bersabda laisa syai'un akram 'ala allahi minad du'a. Tidak ada sesuatu yang lebih mulia di sisi Allah Taala daripada hamba-Nya yang berdoa. Maksudnya hamba yang berdoa orang ini mulia di sisi Allah Taala. Hadis hadis rawahu Ahmad Imam Bukhari dalam al adab tulis al adab al adab al mufrad dan lain-lain para muhakkik kata amat Syakir kata sanad dia hasan. Alhamdulillah sanad dia sahih. Maknanya Nabi Nabi kata tidak ada seorang yang mulia di sisi Allah Taala lain dari, lebih daripada orang yang berdoa. Ha, nah, jadi kita marilah kita ada yang waktu kita doa kepada Allah Subhanahu Taala. Berdoa apa saja. Kenapa? Ha, nah ini soalan ni. Apabila kita berdoa, kita telah melakukan suatu perkara yang mulia. Orang berdoa ni dianggap anggap orang mulia lima sah, Kenapa? Menurut para ulama ketika membincangkan hadis ini, mana syarah-syarah dia panggil surahul hadis, ketika nak syarah hadis kata apa? Mereka mengatakan bahawa dari sudut makna doa itu sendiri. Apabila kita minta kepada Allah bermakna kita telah mengaku di hadapan Allah bahawa kita ini makhluk yang lemah. Ya Allah, Aku ni lemah ya Rabb. Aku minta engkau selesaikan masalah Minta dengan Allah Ta'ala Bila kita minta dengan Allah Bermakna kita telah Telah tunduk dan akur Kepada kekuasaan Allah Azza wa Jalla Mulia tak mulia manusia yang akur Mulia Bahasa itulah kata di Sebahagian ulama ahli sunnah dia kata Tanda kata-kata hikmah ni Imanuka Awaluma nataqat bihi lisanu Imanuka awwalu nataqat bihi lisan. Tanda iman dalam hati kamu tu bila ditimpa bencana, apa siapa yang kamu minta? Meminta siapa? Kita kalau kena apa-apa Allah, ya Allah, maknanya iman kita kepada Allah Taala. Puak-puak -pua Syiah, tak ada dia panggil Hussein Kena bala ya Hussein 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 lah Isilah dia. Saya Hussein anak cucu. Cucu Nabi tu lah. Tepuk kalau lain pula bila kena bala, panggil tok syekh tu tok syekh ni. Kita kata tak. Kita orang yang beriman, pengikut alus sunnah ni, iman kita akan keluar daripada mulut kita, Allah. Ya Allah ya Tuhan kami. Ya mujibus sa'ilin dengan penuh rendah diri, dengan penuh rasa orang yang panggil rasa kehinaan kita depan Allah Taala berhajat kepada Allah, kita panggil Allah Subhanahu Ingat malam-malam pada Jumaat Senin jangan duduk minum, jangan duduk apa ni doa kepada makhluk ketika kita berhajat ke tak berhajat, kita doa kepada Allah Taala itu dalam bab doa. Nak minta tolong orang akak baik, tolong beli nasi tak ada masalah tu. Jangan salah faham pula. Baru ni bila kita bincang tajuk ni dia kata, "Oh, kalau gitu kita, kita minta orang buat tolong masak nasi kita tu syirik lah Kata pendek pelik benar dia mengaji lagu ni. Nah, kita minta minta dia nak makan nasi jadi syirik mana pula kita permohonan pada Allah Taala. Dalam hadis Muaz hadis uh, Ibnu Abbas Nabi kita didik sepupu dia wa iza sta'anta fasta'in billah. Bila kamu minta tolong minta dengan Allah, wa iza sa'alaka fasalilah. Bila kita nak minta apa minta dengan Allah. Itu dalam bab doa, dalam bab ibadat. Dalam bab nak makan minum minta tolong ambil air. Ha. Ada keluar ada dalam video dia. Dia kata tak boleh minta juga syirik. Kita kata siapa kata lagu tu? Ha. Baiklah. Tengok muka surat 122 Orang yang lemah saja Orang yang mengaku kalah ha, Mana orang yang tak berdoa ni orang lemah Orang yang sombong ha, Satu lagi Mana orang yang tak berdoa ni sama ada orang yang lemah Tak berhenti kawan satu Ataupun orang yang sombong Dan bongkak Serta takabur Tidak mahu berdoa Mana dalil Firman Allah Ta'ala Wa qala rabbukum ud'uuni astajib lakum dan Tuhanmu berfirman berdoalah kepadaku niscaya akan aku perkenankan bagi kamu Allah Taala perintahkan mu berdoa aku perkenankan Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama madakhirin Sesungguhnya orang-orang yang menyombongkan diri dari menyembahku akan masuk neraka jahanam dalam keadaan hina dina surah Al-Mu'min ayat 60. Jadi kata di para ulama, yasta ibadati iaitu lah doa. Ad-doa huwa ibadah Mana orang yang sombong, sombong ni, orang yang tak berdoa ni, orang sombong. Hai, kita jangan jadi orang sombong. Kita kena jadi orang tawaduk yang sentiasa rendah diri kepada Allah Azza wa Jalla. Boleh ke tak boleh? InsyaAllah. Rabbi Ghafirli kata, Rabbi Ghafirli wali wali daya. Mudah ya senang. Rabbi Ya Allah ampun dosa aku dan dua ibu bapa. Eh. Hey, besar ni. Tanda anak-anak soleh ni. Duk doa, doa pada ibu bapa. Tak berhenti-henti setiap hari. Saya dengan ayuh kita terkejut di akhirat esok tengok. Masya Allah. Kenapa aku ditinggi darjah dalam syurga ni? Pergi tanya malaikat. Malaikat kata. Bistirfari waladika laka. Anak muda Tapi kena dia mati dalam beriman lah. Kalau mati tak beriman tak boleh nak kata apa. Ni. Baru ni ada ada seorang warga bukan Islam. Dia kata dia nak masuk Islam dah. Tapi dia bimbang kalau dia masuk Islam dia tak boleh jumpa dengan ayah dia. Ayah dia mati kafir. Mati dah. Dia pun kita kata boleh jumpa. Tapi tak boleh bersama. Ha, kena main psikologi. Sebab dia takut nak nak masuk Islam, takut apa? Takut tak boleh jumpa dengan ayah dia. Kita kata tak awak boleh berjumpa tapi tak boleh bersama pasal apa? sebab kita orang beriman duduk syurga orang yang tak beriman duduk dalam tempat lain kita tak kata pun ngakar dia, dia sensitif sangat habis kalau saya tak beriman duduk sekali dengan dia mana? ngakar dia pun menung duduk mikir duduk mikir, duduk mikir. Agak, agak masuk Islam Alhamdulillah saya bagi khabar gembira kepada tuan-tuan pusat Islam Jawa JDC di Jepun eh? Alhamdulillah minggu ni insyaallah sudah lengkap 100 orang yang masuk Islam di pusat dakwah kita. Allahu akbar. 100 orang masuk Islam. Jepun bukannya di Nenggiri ni. Nah. Ha. Nenggiri tu orang yang asli ni mudah masuk Islam. Orang bagi hadiah kat sana. Tapi hok ni ni hok Jepun ni hok cari. Hok cari dalil dulu ni. Ana tanya sahabat kita Zul, uh, berapa lama Jepun ni kalau mari di pusat dakwah dia yutan balik masuk Islam dia kata paling cepat 8 bulan mana dia mari dia ambil maklumat Islam, 8 bulan lagi dia yutan balik syahadah paling lama 2 tahun lebih pada tu kapis itu Maknanya dia tak terima tu Oh, tu dia kaji oh, Masya Allah Baik Tengok ni Orang sombong Saja yang tak mau Doa sebab itulah disebut bahawa orang yang tidak mahu berdoa adalah orang yang sombong. Contoh yang paling mudah yang boleh kita katakan ini cerita ni. Cerita analogi ni mudah Apabila kita berdoa dalam keadaan susah, fakir dengan fakir dan dengan kesakitan, bersama dengan kita ada orang yang senang. Nah, kita susah ataupun kita fakir, kita sakit. Hak sekali dengan kita ada orang yang sehat, ada orang yang kaya. Tetapi kita tidak pernah minta kepada mereka Tak pernah kita beritahu masalah kita Dan tidak mengadu kesusahan kita Disebabkan itulah orang yang senang itu juga Susah nak menolong kita Kerana mereka lihat kita seperti dalam kesenangan Walaupun realitinya kita dalam keadaan susah Itu bandingan antara kita sama-sama kita Maknanya kita susah Tapi kita tak bagi tahu pun orang kaya ni Aku susah Dia ingat kita senang Berapa ramai orang macam tu lebih-lebih lagi orang hak jenis pemalu. Orang hak jenis kaki minta sedekah ni tak sekira. Kita bagi hari ni, nak bantuan ha. esok dia dia pergi masjid lain pula. Ah, ha, tu dia panggil hobi dia dah, hobi minta sedekah. Jadi bila kita tak bagi tahu dia tak tahu. Itu dengan manusia. Dengan Allah Taala laisa kami sli syai. Allah Taala tahu cuma prosedurnya mu kena ha, minta. itu dia panggil dia. Jadi apabila kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala Sebenarnya Allah sudah tahu keadaan kita senang atau susah Tetapi Allah ingin melihat kita merintih dan merayu Memohon keampunan kepadanya Dan minta Allah SWT beri kita rezekinya Dan Allah sangat menyukai hambanya yang merendah diri kepadanya Dan menunjukkan bahawa hanya Allah satu-satunya yang berkuasa di atas dunia Yang kita minta pertolongan Yang maha pengatur, yang maha pencipta tiada sekutu baginya ini, ini pentingnya bila kita berdoa kita kita tawaduk ketika itulah apa jadi kita di, dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala jadi siapa nak mulia minta dengan Allah Jadi satu kerja yang mulia apabila seorang hamba itu berdoa bermakna dia telah merendahkan diri kepada Allah apabila dia telah berdoa bermakna dia telah tunduk dan akur dengan kebesaran Allah Maka itu dikira sebagai satu jenis ibadah Ad-do'a ibadah Kerana Allah subhanahu wa ta'ala telah mengajar kepada kita dalam surah Al-Fatihah Berapa kali sehari kita baca? 17 kali yang rasmi Dalam Al-Fatihah kita minta apa? Eh dinasiratul mustaqim Ya Allah tunjuklah kepada kami jalan yang lurus Itu mahu permohonan Kan itu dalam hadis kursi Allah kata qasam tu salata baini wa baina abdi nisfain. Aku bagi solat ni di antara aku dengan hamba aku bagi dua. Bila kita kata alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in itu untuk kita puji Allah taala. Kita puji Allah taala. Bila sampai mereka iya apa ni? Ihdinash shiratal mustaqim Allah kata apa? Haza baini wa baini abdi wali abdi masalah ini antara hakku dengan hamba hamba aku dia minta dia nak apa? Maka kita minta dalam solat kita siratal mustaqim, minta jalan yang lurus. Sebab apa Tuhan tak ajar minta sedekah? Minta apa ni rezeki. Eh. Hak lain tu kecil belaka. Hak besarnya jalan yang lurus. Kalau sesuatu atas dunia pun habis tinggi mati. Betul tak? Warna dia tu mati tak cukup makan. Tapi kalau jalan tak lurus Meraka yang berkekalan. Nampak buat apa? Allah Taala tak ajar kita yang kecil-kecil. Dia ajar yang besar. Sebab itulah 17 kali dalam solat dan kita minta kepada Allah Taala dan berdoa setiap orang yang mengejarkan solat lima waktu secara tidak langsung dia telah meminta dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala melalui surah Al-Fatihah tak kira lah lain-lain tu zikir-zikir lain yang Zikir -zikir kita doa tu doa lah. tapi kalau tak doa lain pun kita doa eh di nasiratul mustaqim tuan-tuan dan puan-puan sudah minta kerana itu waktu kita berdoa kita kena ingat ini permohonan ya Allah aku nak jalan yang lurus nak jalan yang kau redai nak jalan yang engkau ya engkau apa ni suka kepada kita barulah kita minta seorang ulama nama dia Mutarrif bin Abdullah rahimahullahu taala nama dia Mutarrif Tulis dengan dengan ta. Mutarif. Kita ni kalau takut Melayu jadi bunyi lagu lain. Eh. Ha. Mutarif bin Abdullah rahimahullahu taala. Dia kata dengar ni, analogi dia menarik sikit Dia ni sangat kerap menggalakkan orang lain untuk bersedekah. Ha, jadi mutarif ni dia suka apa ni suruh orang sedekah sedekah bila dia sedekah menggalakkan orang untuk berdoa dan menjelaskan betapa pentingnya peranan dan kedudukan doa dia mengatakan dengar ni mutarih ni suruh orang suruh orang berdoa dia kata aku pernah terfikir apakah yang mengumpulkan segala kebajikan jadi aku duduk kaji ia mengumpulkan jima'ul khair mengumpulkan kebajikan itu apa dia maka aku dapati banyak kebajikan dalam ibadat solat dan juga dalam ibadat puasa tapi ianya adalah dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala eh semaya ni Allah Taala perintah suruh kita solat suruh kita puasa kita pun buat dan kita pun dapat pahala apabila engkau tidak dapat memperolehi yang ada di tangannya Kecuali dengan memintanya agar Allah memberimu Maka aku simpulkan bahawa segala kebaikan itu terkumpul dalam doa Jadi kita ni kita kena minta dengan Allah SWT Jadi doa itu permohonan Bila kita tunjukkan kepada Allah SWT kita berhajat Maka ketika itulah Allah SWT akan beri apa yang kita nak Cuma kita akan sebutlah nanti di akhir nanti Ini baru muka dimah baru ni Di akhir nanti cara Tuhan nak terima doa Ingat tak? Allah Ta'ala kabur selalu Terima minta je dapat. Yang kedua, Allah dengan sebab kita berdoa, Allah Taala tukar benda yang tak baik dia bagi baik. Ha ni, tajuk yang kedua kita ni. Al-Qadar, doa menolak takdir. Ha ini panjang ni, ini inti penting. Yang ketiga, Allah Taala tak beri di dunia, dia beri pahala di akhirat. Apa banyak doa kita dengan air matanya tak? Di Mekah lagi berdoa, masuk sini-sini, tapi tu tak kabul lah di dunia. Tapi tuan-tuan jangan rasa jangan lemah. Allah Ta'ala akan beri pahala di akhirat ha. kita diwajibkan untuk melaksanakan ibadat solat dan puasa maka apabila kita tidak mampu untuk berbuat sesuatu contohnya kita nak bersolat tapi tak mampu kita nak berpuasa tapi tak mampu kita nak pergi masjid tak mampu dengan cabaran-cabaran yang begitu banyak maka apa yang kita mahu minta supaya Allah Ta'ala beri anugerah kepada kita supaya dapat datang ke masjid dan melakukan amalan yang lain adalah dengan berdoa sebab itu dikatakan doa itu ibadat yang mulia di antara doanya sebagaimana yang telah kita sebut uh, apa ni Nabi ijazahkan doa kepada Muaz. Ingat doa tu? Ingat tak? Nabi pegang tangan Muaz. Nabi kata inni la Muaz, aku sayang kamu. Mu jangan tinggal setiap kali lepas solat baca doa ni. Ingat doa tu? Ha, cuba kata, Allahumma a'inni 'ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika ah katalah nak dengar ni eh? a'inni allahumma a'inni bukan ini a'inni maknanya bantu aku tolong aku allahumma a'inni ha 'ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika maknanya kita minta Allah Ta'ala bantu kita untuk berzikir untuk bersyukur ibadat ibadat dengan cara baik sebab apa? sebab kita rasa kita lemah sekarang ibadat tempat yang paling mudah kita nak tengok kita ni lemah tak lemah bila orang azan tak pergi masjid tak sakit sihat walafiat setengah orang tak pergi juga masjid tapi kalau masjid ada jamul pahisa, ada dia Wala minta maaf tak ada mari masjid ni. Lepas tu mayar rumah punya jamu maki maki juga. Nak kata apa. Gagah dia untuk makan. Lemah dia untuk salat. Maka doa ni. Kuasa doa ni besar. InsyaAllah kita akan sambung dalam siri yang akan datang. Iaitulah doa menolak takdir. Tajuk ni sangat menarik. Sebab kita duduk mikir. Kalau dah takdir macam ni boleh tolak. Betul tak? InsyaAllah dalam siri yang akan datang. Kita pun sampai kita pun sedap ngaji insyaAllah nah, subhanakallahumma wabihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh